dasar pertukaran guru yang lebih efisien dan menyeluruh. Kementerian Pendidikan Malaysia kini di peringkat akhir menyediakan dasar pertukaran guru yang lebih efisien dan menyeluruh berikutan tunggakan kes permohonan pertukaran guru banyak yang tersangkut sekian lama. Saban tahun, Kementerian Pendidikan Malaysia berhadapan ribuan permohonan pertukaran guru di seluruh negara. Jumlah terbesar dalam permohonan ini ialah kluster guru Duka Lara. Istilah guru Duka Lara diguna sejak 2016 bagi merujuk kepada kumpulan guru yang terpaksa berjauhan dengan pasangan masing-masing akibat perbezaan tempat bertugas. Sejak 2016 juga, Kementerian Pendidikan meletakkan kumpulan ini sebagai salah satu keutamaan dalam meluluskan permohonan pemindahan guru. Pada tahun lalu, Timbalan Menteri Pendidikan 1 Muslimin Yahya menyatakan antara 2016 hingga 2020, Kementerian Pendidikan telah menyelesaikan kira-kira 60% pertukaran guru Duka Lara di seluruh negara. Bagaimanapun, masih ramai yang menunggu giliran pertukaran dan ini memberi dilema besar kepada Kementerian Pendidikan dan guru sendiri. Meluluskan perpindahan tanpa mempunyai guru ganti subjek yang sama boleh menjejaskan pembelajaran di sekolah. Bagi tahun 2021, terdapat 18,118 permohonan pertukaran dan hanya 1,958 permohonan dapat diluluskan setakat ini. Ini mendorong Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razie Jidin tampil memberi jaminan untuk membentuk polisi baru pertukaran guru bagi membolehkan lebih ramai dapat berpindah. Polisi perpindahan guru kali ini mungkin akan berjaya dengan lebih baik berikutan kementerian juga dalam proses mengambil guru-guru baharu. Dalam pengumuman Jun lalu, Dr. Razie Jidin berkata, pengambilan one-off ini bagi menampung kekurangan guru di seluruh negara dengan tumpuan kepada Sabah, Sarawak, Johor dan Selangor. Moga sesi persekolahan tahun hadapan kita bukan sahaja tidak lagi berhadapan pandemik COVID-19, malah kemelut guru Duka Lara dan isu kekurangan guru juga akan berakhir. Ini sekaligus akan meningkatkan lagi kualiti sistem persekolahan kita.